ke mana, Ma? Aduh, saya nak pergi Langkawi. Sampai korang jaga rumah, jaga diri. Aku tak pergi. Morning guys. Kudu mana? Hai. Ini buat video ke apa? Video. Mana Makcik? Makan tak? Oh, sampai apa? Aku dah habis makan dah. Ya. Ibu saya cincin. Memang kau tak. Saya rumah tu ada keripik. Ubi dengan keripik. Nampak bawa. Bawa dia mesti kat lebih ke biar kita biar kita. Bawa. Pak, morning. Mana lepas tu? Morning, Hai. Pergi mana, Mak? Pergi Langkawi. Ke mana? Saya nak pergi Langkawi juga. Macam tu saja. Nanti esok aktiviti hari ni kita ke mana? Hari ni kita nak ke mana? Kami nak ke Arau. Harau. Selepas tu besok pagi baru betul nak pergi Langkawi. Baik. So kita breakfast dulu lah. Semoga kami selamat sampai ke destinasi. Yeah.